Okay, alhamdulillah. Saya dan Tok Singa dengan izin Allah Ta'ala, alhamdulillah, kita dah settle dengan Ustaz Kazim tadi. Memang confirm lah bila di rukyah semua memang berlaku simptom macam orang macam nak buang angin semua. Memang betul lah. memang ada gangguan sihir. Alhamdulillah, dengan izin Allah Ta'ala benda tu dah mula keluar. Alhamdulillah dengan izin Allah Ta'ala, bersama dengan saya punya sahabat dan tok guru saya jugalah, insyaAllah. InsyaAllah tuan-tuan, doa banyak-banyak, insyaAllah semoga kesembuhan Ustaz Kazim. Saya tak tahan, tak tahan sebut tengok dia. Mengalir mata Ustaz Kazim tadi, insyaAllah. Bila saya merawat, saya tak tahan sebut. Kepada yang kecam tu, kalau boleh main jumpa dengan saya, Ustaz, boleh tak? Saya ada benda nak bagi. Kita bawa dia sekali. Kita bawa tunjuk sekali. Kalau orang yang tak percaya, yang cakap Ustaz, Ustaz Kazim, yang cakap kat Ustaz Kazim macam-macam kan, penipu lah, apa dia panggil apa, apa buat apa tu, konten apa content. Ustaz Kazim tunjuk sendiri video dekat kaki dia tu, dia tu operation, tak ada apa-apa. Kamu tengok mesti menangis lah. Kamu tahu murabbi, seorang murabbi yang kuat lah, yang masih teruskan perjuangan dia. Daripada tahun berapa? 97. Sekarang tahun berapa dah? Kira berapa tahun dah? 20 tahun dah Ustaz kenal. Jadi siapa yang komen, yang maki, yang kata Ustaz ni penipu, Ustaz ni buat konten, Ustaz ni nak nak raise popularity lah apa lah. Saya rasa kamu yang sedang meraiskan popularity Ustaz. Jadi kamu tak melihat dengan mata kamu, kamu tak lihat, tak dengar dengan telinga kamu, kamu tak lihat lah, kamu tak tengok face to face, maka kamu boleh komen. Tapi saya sebagai saya hari ni, saya dengan Ustaz Syafiq, kami tengok, kami tak tahan sebut. Sebab apa? Sungguh hebatlah perjuangan Ustaz Kazim. Yang saya beritahu, Allah, dari kaki sampai kepala semua dah parut lah. Kita tak tahu nak cakap lah tuan-tuan, bagaimana Allah Ta'ala uji hebat lah. Jadi saya minta tuan-tuan doa lah banyak-banyak kepada Ustaz Kazim. Jadi sekarang kita tengah on the way ke rumah Ustaz Kazim untuk kita tengok apa masalah di Ustaz Kazim di rumah. Jadi saya harap yang tu lah, insyaAllah saya mahu Ustaz Syafiq. Alhamdulillah, kami sekarang on the way pergi ke rumah. Dan beliau sendiri bersama kami, minta maaf saya tak nak buat live. Saya memang tak buat live. Kami boleh review macam ni saja boleh lah, insyaAllah. Cuma nak confirm kat sini, memang beliau kena sihir. Bukan main-main lah. Benda ni dah lama. Kalau nak cerita apa yang berlaku pada beliau, memang pelik-pelik lah saya nak cerita. Siapa yang kena tahu lah. Siapa yang kena dia tahu macam mana jarum boleh keluar daripada perut beliau. Masya Allah, tabarakallah. Makan nasi jadi ulat. Masya Allah, tabarakallah. Bahaya semua tu, insya Allah. Jadi untuk rakan-rakan sahabat seperjuangan semua, insya Allah doakan hadiah Al-Fatihah untuk beliau kuat, untuk teruskan berjuang, sambung lidah Nabi Muhammad SAW dengan menyebarkan dakwah, mendekatkan diri kita semua kepada Allah. Insya Allah. Sebab beliau pun banyak menjaga tahfiz kan, ramai pelajar ada bawah dia semua. Dia kena kuat. InsyaAllah kita semua kena doa sama-sama lah. Kita semua sayang beliau. Dan kali ni saya nak ke rumah beliau, insyaAllah. Kita tengok lah apa benda yang tertanam ke apa semua, insyaAllah. Kalau terzahir nanti kami akan ambil gambar lah, insyaAllah. Tapi saya minta maaf tak boleh nak buat live nanti. Nanti orang kata populariti lah, apalah, konten lah semua kan. Benda pelik-pelik berlaku. Kami tak nak buat lah. Kami buat macam ni, kami nak beritahu je lah, review semua, insyaAllah. Jadi kemungkinan nanti kami akan review lagi, insyaAllah. Yang lepaskan peluang, yang mana baru tengok Facebook kami Tok Singa dengan Ustaz Syafiq punya ni Pesawat Terus, jangan lupa like dan subscribe lah. Apa yang patut kami akan share lagi pengalaman kami dalam melakukan rawatan, insyaAllah. Sampai situ sajalah, insyaAllah. Jangan lupa selawat, selawat sampai majlis, selawat sampai jumpa Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bye.